Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila Banggood bagi tahu yang mereka nak hantar sebuah mechanical gaming keyboard dari Gamakey, iaitu Gamakey LK67 untuk saya review, saya bagi tahu yang saya dah pun buat video. Even untuk video tu saya ajar anda, saya kongsikan dengan anda bagaimana nak buat custom mechanical keyboard kita sendiri. Tapi mereka bagi tahu yang Gamakey LK67 yang mereka nak hantar ni sedikit berbeza. Cuma mereka tak dapat nak explain kepada saya disebabkan Banggood dia tak buat produk ni. Mereka hanyalah online marketplace untuk kita beli barang-barang rare macam contoh Gamakey LK67 ni lah. So bila produk ni sampai, saya baru tahu yang mereka nak hantar ni dia dah lengkap sebagai sebuah mechanical gaming keyboard. Dia dah datang dengan switch, dia dah datang dengan keycap, dia dah datang dengan kabel. So kita just perlu plug and play. And apa yang saya boleh simpulkan kepada anda lepas 2 bulan guna Gamakey LK67 ni, kalau anda sedang cari sebuah mechanical gaming keyboard bawah 500 ataupun maybe bawah RM400 Malaysia, anda patut beli Gamakey LK67 yang saya akan review dalam video kali ini. This is one of the best lah. Even untuk saya akan kata ini top 1. Kalau diberi pilihan untuk beli mechanical gaming keyboard bawah RM500 Malaysia, ini di tangga pertama. Tapi sebelum anda klik link untuk beli produk ni, saya akan kongsikan dengan anda dia punya kelebihan, dia punya kekurangan, supaya bila produk ni sampai dekat anda nanti, anda tak menyesal lah. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Dekat channel YouTube Mona Lisa ni kami publish video hari-hari. That's why anda kena tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Ini dia, Gamakey LK67, sebuah 65% wireless mechanical gaming keyboard. Dia ada 67 button dan satu volume knob yang ada belah kanan atas keyboard ni. Disebabkan button dia kurang, so size keyboard ni tak besar, dia compact. Cuma dia tebal dan berat dia tu hampir 1 kilogram, 990 gram. Benda ni adalah untuk serap bunyi supaya dapat bagi satu typing experience yang mantap kepada user dia. Keyboard ni tak ada foot stand, cuma Gamakey dah design keyboard ni supaya dia tinggi belah atas. For the best experience, saya suggest anda untuk beli Respect lengkap. Macam saya bagi tahu tadi, atas kanan keyboard ni ada satu volume knob dan bawah dia tu ada button delete, lepas tu ada page up dan juga page down. Of course untuk button-button ni kita boleh remap balik guna software dia ataupun kita boleh guna Microsoft Power Toys. Untuk guna F1, F2, F3 dan berikutnya, kita kena tekan FN button dan kita pilihlah button 1 untuk F1, button 2 untuk F2, button tambah tu untuk F12. Jujur saya kata pada peringkat awal saya rasa benda ni macam leceh, benda ni macam cerewet, sebab kalau kita pakai keyboard biasa tu, kita just directly tekan F2, so kita akan dapat F2 lah kan. Tapi untuk keyboard ni kita kena tekan FN dan juga button 2 untuk dapat F2 tu. Tapi lepas guna dia dalam masa seminggu macam tu, main Dota 2, which is saya selalu guna F2, F3 tu, so saya rasa benda ni okey je, tak cerewet, senang untuk kita adapt. Tapi satu benda yang buat saya frust sikit tentang keyboard ni, dia tak ada kita panggil apa, kod belah kiri, which is saya guna button tu untuk Adobe Premiere. So nak tak nak saya kena remap balik button tu untuk guna function kita cakap full screen dalam Adobe Premiere. Alright, untuk peminat RGB, keyboard ni jenis per key RGB dan surprisingly compare dengan Gamakey LK67 yang saya guna sebelum ni, LED dia lagi terang. Kita boleh tukar efek RGB dengan cara tekan FN button dan juga delete button untuk dia punya brightness, untuk dia punya speed tu macam biasa, FN button dan juga arrow key. Dan sebenarnya kita boleh tukar guna dia punya software. Saya download software dari website Banggood tadi, tapi dia punya software memang saya tak dapat guna. Kalau ikut kepada forum yang saya baca, orang lain tak ada masalah, maybe masalah tu pada saya sahajalah.
So, bab software tu saya no comment. Dan menarik tentang Gamaki LK67 ni, dia pun ada side LED. Cuma efek dia tu tak synchronize dengan button-button yang ada. Button-button utama keyboard ni lah. Kemudian tentang keycap. Gamaki LK67 yang saya dapat ni guna XDA profile dengan PBT keycap. Saya pernah explain kepada anda tentang XDA profile, which is kalau kita tengok dari tepi, dia macam flat. Lepas tu harga untuk keycap yang guna XDA profile ni mahal lah. Dia boleh pergi sampai RM100 dan ke atas. Dan saya percaya kalau anda selalu tonton video saya, anda tahu yang PBT keycap sangat berkualiti. Kalau kita guna dia lama-lama, kita tekan banyak kali pun, surface keycap tu tak akan jadi glossy macam keycap jenis ABS. Design yang Gamaki bagi dekat LK67 ni bagi saya lawa lah. Dia main dengan 3 accent warna. Warna navy blue, lepas tu ada orange red dan juga warna putih. Seterusnya, tentang switch. Untuk pengetahuan anda, yang Gamaki LK67 ni ialah hot swappable mechanical gaming keyboard. Bermaksud yang kita boleh cabut switch dia kalau kita tak nak, ataupun kita nak modify, ataupun kita nak tukar kepada switch yang bersifat berbeza dengan apa yang kita beli. Katakan kita pakai Gateron Yellow, switch yang bersifat linear tu, kita pakai dalam masa 6 bulan, lepas tu kita rasa macam nak tukar sikit dia punya switch tu, kita nak feeling yang sedikit berbeza, so kita boleh pergi dekat Banggood, kita boleh cari switch lain, macam contoh Gateron Black ataupun Gateron Blue, lepas tu kita boleh sumbat masuk ke dalam keyboard ni. Untuk yang saya dapat ni, dia datang dengan Gateron Blue, tapi anda boleh pilih. Kalau anda nak linear, maybe anda boleh pilih Gateron Yellow ataupun Gateron LED, red, lepas tu LED, seriously? Lepas tu dia ada Gateron Black, ada silver, ada brown untuk yang tactile. So anda pilihlah yang mana-mana. Dan untuk typing test, disebabkan sebelum ni saya dah buat satu custom mechanical gaming keyboard guna LK67 Gateron Yellow switch, so saya akan bandingkan dengan yang baru ni. Untuk Gateron switch tu saya dah loop. Untuk yang baru ni yang guna Gateron Blue, saya tak ada buat apa-apalah. Okey, anda dah dengar sendiri typing test dia macam mana. Saya dah cerita kepada anda tentang dia punya physical, saya dah cerita tentang dia punya LED, dia punya keycap, dan sekarang saya nak kongsikan dengan anda tentang dia punya connection. Tapi sebelum tu saya just nak remind anda, sebab dalam video sebelum ni saya ada loop blue switch, and ketika tu ramai orang tegur saya bagi tahu yang kita tak boleh loop blue switch disebabkan dia akan tukar sifat ataupun identiti asal switch tu sendiri. So anda kena take note benda itulah. Saya memang orang yang tak tahu apa-apa tentang custom mechanical keyboard. Setiap kali saya buat video custom mechanical keyboard, setiap kali tu akan ada orang tegur, ada orang hentam saya, but saya terima dengan hati yang terbuka. Okey, tentang connection pula, untuk LK67 ni dia datang dengan 3 jenis connection. Anda boleh pilih sama ada USB-C wired, lepas tu ada 2.4 GHz wireless, lepas tu ada Bluetooth 5.0. Disebabkan dia pakai Bluetooth 5.0, so kita boleh save 3 device yang kita dah connect dengan dia. Untuk pilih device-device yang kita dah connect dengan Gamaki LK67 ni, kita tekan FN button, lepas tu kita tekan button Q ataupun W
W ataupun E. Tentang bateri pula, sorry to say yang saya memang lupa nak ukur ketahanan bateri dia. By right, dia ada built-in 2400 mAh bateri lah. Saya guna keyboard ni untuk kerja-kerja editing, untuk kerja-kerja typing. Quite heavy, penggunaan saya tu memang heavy. Kalau tak silap saya, dalam 2 minggu tu insya-Allah tak ada masalah. Kita pun boleh guna dia sambil cas. So, bagi saya, bateri bukanlah satu isu yang besar untuk Gamakey LK67. Sebagai kesimpulan, untuk sebuah keyboard yang harga dia RM324 Malaysia, seriously, saya kata ini ialah sebuah endgame mechanical gaming keyboard lah. Yang pertama, dia datang dengan body yang kita boleh customize dia, dan dia punya body tu saya boleh kata berat hampir 1 kilogram untuk bagi satu typing experience yang mantap, bukan sahaja dari segi tekan-tekan tu, tapi dari segi sound tu sendiri. Kemudian dia jenis hot swappable, lepas tu keycap yang dia bagi kepada kita jenis PBT dan juga XDA profile. LED dia terang, kita boleh tukar secara manual ataupun kita nak tukar secara software. Walaupun software dia sedikit bermasalah, tapi kita tolak tepi lah. Macam saya tak guna software sangat. Lepas tu dia ada tri-mode connection. Kita boleh guna wired, lepas tu kita boleh guna wireless 2.4 GHz kalau anda bimbang dari segi latency tadi. Lepas tu kita boleh guna dia secara Bluetooth 5.0. Anda nak connect dekat anda punya laptop, dekat PC, dekat smartphone anda, tak ada masalah langsung. That's why saya kata untuk harga RM324 Malaysia, this is endgame lah untuk sebuah keyboard yang datang lengkap dengan switch, datang lepas tu keycap. Lepas anda beli dia, anda rasa nak tukar, nak satu feeling keyboard yang sedikit berbeza, tak ada masalah. Anda boleh customize ikut selera anda sendirilah. Sebelum ni saya beli Bebon Gamakey LK67 ni, harga dia dah 230. Kemudian saya beli switch, harga dia dalam RM70 Malaysia, campur dua dah RM300 Malaysia, tambah dengan XDA profile untuk B tu yang anda dapat tengok tadi, saya tunjuk kepada anda, yang tu harga dia dah RM100, total jadi RM400 macam tu lah. Tapi kalau anda beli Gamakey LK67 yang saya review dalam video kali ni, harga dia just RM324 Malaysia kalau anda guna kod diskaun yang saya sedang tunjuk kepada anda. Terima kasih kepada pihak Banggood sebab hantar sebuah hero produk kepada saya. This is one of the best mechanical gaming keyboard bawah RM500 Malaysia. Cuma possibility untuk saya jual balik Gamakey LK67 ni tinggi, dan kalau anda nak beli dia pada harga yang saya boleh kata murah dari harga pasaran, anda kena join channel Telegram Mona Lisa yang mana link saya letak dalam ruangan description box below. Kenapa saya nak jual keyboard ni? Sebab saya ada keyboard yang lagi power. Terima kasih kerana menonton. Bye bye. Jumpa lagi.